Selamat datang ke channel Cikgu Farah Dibawakan khas oleh Akademi Youtuber Malaysia Dengan kerjasama Indidik Malaysia dan Kelab Malaysia Channel bermanfaat untuk semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan teruskan sesi pembelajaran yang seterusnya Unit 1 Institusi Raja Payung Negara Jom kita belajar Pada pembelajaran hari ini, murid-murid akan dapat menyatakan pengertian raja dan kerajaan menyatakan konsep wadat antara raja dan rakyat serta menjelaskan makna daulat dan tilhaka. Baiklah murid-murid, apa sebenarnya institusi raja? Institusi raja diasaskan sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi situasi raja ini terus diwarisi dan menjadi simbol sebagai warisan Melayu yang perlu dihormati disancungi oleh semua lapisan rakyat Malaysia Pak Yamikulik, mari kita teruskan dengan tajuk yang pertama Raja berdaulat, Tenggak Kerajaan Apa sebenarnya maksud raja dan juga maksud kerajaan? Kini cikgu akan terangkan satu persatu yang pertama, raja atau sultan merupakan pemerintah yang tertinggi bagi sesebuah kerajaan. Manakala kerajaan pula bermaksud ke okay, kawasan ataupun negeri negara yang ditakdir oleh sultan atau raja secara sah. Okey, jadi raja ni merupakan pemerintah yang paling tinggi. Okey, kalau murid-murid masih ingat, kita masih belajar di tahun 4. Sultan berada di peringkat yang paling tinggi Ikuti dengan pembesar, kemudian rakyat dan juga hamba Jadi selepas merdeka, institusi raja yang kita warisi Sejak zaman dahulu lagi dibawa sehingga sekarang Dan sekarang kita mempunyai sultan dan raja di setiap negeri masing-masing satu soalan ni. Cikgu nak tanya, berapa ya jumlah negeri yang ada di Malaysia? Ha? Boleh kira? Ada berapa semua negeri di Malaysia? 13? 14? Okey, cikgu terangkan. Dia terdapat 14 buah negeri di Malaysia termasuk sebuah wilayah persekutuan. Encik Kuk Mang Sengda jika ditanya mengenai berapa jumlah bilangan negeri di Malaysia, jawapannya jumlah negeri di Malaysia ada 14 buah termasuk wilayah persekutuan. Jom kita kira. Okey, bermula dengan utara. Okey, negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan, Sabah, Sarawak dan sebuah wilayah persekutuan. Wilayah persekutuan pula terdiri daripada tiga iaitu wilayah persekutuan Kuala Lumpur, wilayah persekutuan Labuan dan wilayah persekutuan Putrajaya. Dan murid -murid, kita telah mengetahui bahawa 14 buah negeri yang ada di Malaysia Menggunakan gelaran ketua negeri yang berbeza Berdasarkan 14 buah negeri tersebut Hanya 9 negeri sahaja yang menggunakan gelaran raja atau sultan okay, Negeri Perlis okay, Gelaran ketua negerinya ialah raja okay, Negeri Kedah Ketua negerinya sebagai sultan Perak juga Sultan, Selangor, juga Sultan Negeri Sembilan yang dipertuan besar atau yang tuan amtah. Kemudian diikuti dengan Johor, okay. kelaran ketua negerinya adalah Sultan, Pahang Sultan, Terengganu Sultan dan juga Kelantan juga dengan kelaran Sultan. Apa lagi kelaran bagi negeri-negeri lain? Baiklah murid-murid, empat buah negeri, okey, iaitu negeri Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak, ketua negerinya dipanggil sebagai Yang di Negeri. Okey, manakala bagi wilayah persekutuan yang cikgu sebutkan tadi ada tiga, wilayah persekutuan Kuala Lumpur, wilayah persekutuan Labuan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya diketuai oleh Yang Dipertuan Agong. Apa pula Yang Dipertuan Agong tu? Okey, nanti tajuk yang seterusnya kita akan belajar mengenai Yang Dipertuan Agong. Cikgu ingin berkongsi cara untuk mengingat sembilan buah negeri yang menggunakan gelaran raja atau sultan. Okay, iaitu negeri Perlis menggunakan perkataan Raja Negeri Sembilan yang dipertuan besar Kedah Sultan Perak Sultan Selangor Sultan Johor Sultan Pahang Sultan Terengganu Sultan Kelantan Sultan Ayat untuk mudah menggantinya Pak Naim ke Pulau Sentosa Jumpa pendekar terkenal Korea Seterusnya bagi negeri yang tidak menggunakan gelaran Sultan sebaliknya menggunakan gelaran yang dipertua negeri iaitu Pulau Pinang, Melaka, Sabah dan Sarawak. Contoh ayat untuk mengingatinya, Permaisuri Makan Sup Sayur. Yang di-Pertuan sebagai Ketua Negeri bagi Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Ayat untuk mengingatinya, Kek Lapis Portugis Baik, sedikitlah yang cikgu boleh ceritakan Mengenai Yang Di-Pertuan Agong Yang Di-Pertuan Agong ini sebenarnya Terdiri daripada sembilan sultan Yang akan bergilir selama lima tahun Untuk memegang jawatan Yang Di-Pertuan Agong Baik, murid-murid Siapa nama Yang Di-Pertuan Agong negara kita sekarang? Sultan dari ini mana? sebagai murid dan rakyat Malaysia, kita mesti mengetahui okay, nama pemimpin yang tertinggi di negara kita dan mengetuai negara kita Malaysia yang dipertuan agung iaitu Sultan Abuah Hayatuddin al Ilai Shah. Bagi Sultan merupakan Sultan dari Negeri Pahang. Sebagai seorang murid dan rakyat, kita boleh menunjukkan paksa kepada pemerintah di negara kita. Sikap paksa ini telah wujud sejak zaman Kesultanan Melayu melangkah lagi. Dalam buku Surah Latus Salati, terdapat konsep wadat iaitu kemerai sebuah perjanjian antara Raja Seri Perihuana dengan rakyat iaitu Demang Lebar Daun yang menjadi konsep ataupun asas kesetiaan kepada raja. Jadi cikgu ringkaskan, wadah ini bermaksud perjanjian tahap setia. Okay, contoh, sebagai rakyat, kita mestilah tahap setia kepada pemerintah, okay, raja ataupun sultan. Dan juga sebagai seorang raja atau sultan, baginda mesti berlaku adil dan saksama. Dan selepas merdeka, konsep wadah ini mesti masih lagi ada dan termasuk dalam buku negara yang kedua. Apa buku negara yang kedua? Iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Maksudnya, sebagai rakyat, kita mesti setia dan taat kepada raja. Ini apa contoh yang kita boleh lihat? Dan, uh, mengenai kesetiaan kepada raja dan negara okay? Ataupun kesetiaan kepada uh, raja ataupun sultan di negeri kita Contohnya, sewaktu perhimpunan Kita akan menyanyikan lagu negaraku Diikuti dengan lagu negeri Betul kan? Uh, jadi, itu adalah salah satu contoh Yang menunjukkan bahawa kita sebagai rakyat di negeri tersebut menghormati dan menyanyikan lagu negeri dengan penuh semangat. Sultan atau Raja merupakan pemerintah tertinggi yang perlu ditaati dan disanjungi oleh rakyat melalui wadat ataupun perjanjian antara Raja Seri Teripuana dengan demang lebar daun maka wujudlah konsep daulat dan derhaka. Apa itu daulat? Apa itu derhaka? Cikgu terangkan satu persatu. Daulat bermaksud lambang kekuasaan raja atau sultan terhadap kerajaannya. Manakala derhaka bermaksud keingkaran rakyat terhadap titah atau perintah raja atau sultan. Jadi, sebagai raja yang berdaulat, Baginda okay, akan memastikan bahawa keamanan Jamin. Okay. Jadi, dapat simpulkan bahawa konsep daun dan kehakiman ini penting untuk diketahui supaya sebuah negara dapat hidup dengan aman dan damai. Secara kesimpulannya, pada hari ini, murid-murid telah mengetahui maksud raja dan sultan, maksud wadat, serta konsep. Selamat dan terhak. Untuk itu kita akan sambung sesi pembelajaran yang seterusnya pada masa akan datang. Terima kasih semua. Bye.